KPM Dulu aku dicoretkan di dalam manuskrip usang Di merata tempat disimpan aku Kini aku terbiar sepi Tidak dipedulikan lagi Dulu Semuanya memanggil aku Jawi, Jawi, Jawi. Kini semuanya mengejar, mengejar Rumi. Semuanya Rumi. Aku pasrah. Aku ialah tulisan yang hampir mati. Mati di tangan bangsa aku sendiri. Ingat, jika aku mati, aku tak akan kembali lagi. Aku pasrah untuk mati dan mati. Jauhi, jauhi, jauhi. Jangan mengeluh. Aku ada. Aku setia padamu sampai mati. Eh, ha, itu dia bersemangat saya rasa bagi Allah akan membara-bara eh cikgu yeah. bersama dengan saya Azhar Hilmi dan yang pasti macam saya sebut tadi kita nak belajar mengenai dengan sejarah yeah. tapi sebelum tu cikgu tak kenal maka tak tahu <laughs> bila tak tahu bagaimana kita nak bercinta yeah, kita betul. saksikan dulu profil guru yang bersama kita pada hari ini kita saksikan video ini dia Cikgu Ahmad Bayaki. So Assalamualaikum Cikgu. Cikgu sehat Cikgu? Alhamdulillah Penyampaian sihat. Penyampaian yang sangat-sangat beremosi. Yeah. Dan Cikgu tapi sebelum tu suka kita nak ingatkan kepada hmm. diri kita dan juga hmm. anda semua yang menonton yang mana kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu yang mana kita belum lagi menang. So kita kena hashtag kita, jaga kita untuk memainkan peranan sama-sama nak memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Kami dah jaga penjarakan fizikal yeah, sekurang-kurangnya satu meter. Eh, tadi Cikgu pun dah Uh, pakai pelitup muka cuma yeah. nak buka tadi sebab kena puisi yeah. saya pakai lagi dan sekarang ni cikgu saya nak bawa cikgu yeah. ke meja Sorry. keramat cikgu untuk sama-sama kita gunakan gel pembasmi kuman yeah. untuk kita nak sama-sama uh, orang kata apa menjaga uh, kebersihan diri kita mungkin anda di rumah kalau tidak ada gel pembasmi kuman boleh gunakan air dan juga sabun untuk sama-sama kita menjaga kebersihan diri kita baik setelah kita dah sanitize kita boleh buka uh, pelitup muka ingat seperti biasa jangan buang merata-rata sekali pakai sahaja kalau nak buang buang dalam tong sampah ataupun mungkin tak ada tong sampah berdekatan simpan dalam saku terlebih dahulu kemudian baru buang pada tempatnya Baik cikgu. Ah yes, kan saya. hari ini pasal sejarah saya sok cikgu pun segak hari ni yeah. berbaju Melayu kan dengan tengkoloknya eh kena dengan jiwa sejarah itu sendiri. Baik cikgu, saya nak jemput rakan-rakan kita eh hmm. yang akan bersama-sama ah uh, untuk subjek kita pada pagi ini sejarah rakan-rakan uh, daripada SMK Mahmud Raub, Pahang. Ini semua pelajar-pelajar cikgu eh. Ya, yeah, pelajar-pelajar saya. Itu dia. Dah pun berada bersama kita. Assalamualaikum, apa khabar? Salam sejahtera kepada kesemuanya. Sihat ke? Boleh Amir Al mic? Alhamdulillah, sihat. Baik, kita Sini. nak berkenalan-kenalan tadi, cikgu. Boleh tak? Boleh. Kita nak kenal dengan pelajar-pelajar. Kita nak mulakan dengan Amirta. Silakan, Amirta. Selamat sejahtera. Nama Selamat saya sejahtera. Amirta Amir dari SMK Mahmud. Baik, terima kasih, Amirta. Seterusnya, Atira. Silakan, Atira. Assalamualaikum, Azimut As Selamat sejahtera. Saya Inah Atira Patricia dari SMK Mahmud. Okey, baik. Terima kasih, Atira. Seterusnya Putri Nur Shahnim. Silakan Putri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Putri Nur Shahnim dari SMK Mahmud. Baik, kalau kita tengok satu-satunya kumbang yang ada, kita persilakan Suhairil. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Suhairil bin Suhaimi dari SMK Mahmud. Baik, terima kasih banyak. Seterusnya Nur Airin. Silakan Airin. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Erina June daripada SMK Mahmud. Baik, itu dia. Semua dah ready eh untuk belajar? Kalau dah ready, akad ya. double thumbs up. Ah ha, dekat dekat saya nak tengok sikit. Ah ha, itu dia, semua ceria cikgu eh. Ah ya. ha, dah tak sabar nak belajar. Kalau kita tengok uh, sebut pasal sejarah ni, uh -huh. orang biasanya dalam kepala ni dia mindset alamat susahnya sebab nak kena ingat fakta-fakta sejarah ya, tu, betul. cikgu akan benda-benda tu mungkin agak complicated lah yeah. pada sesetengah orang. Mm -hmm. Baik kita nak tahu juga sebelum kita nak tanya cikgu berkenaan dengan topik yang kita nak tekankan pada pagi ini kita nak tengok juga apa pandangan rakan-rakan kita dekat luar sana. Pada pendapat saya, sejarah kesultanan Melayu ini perlu lebih dipelihara dan lebih banyak lagi kajian yang perlu dibuat supaya kita dapat memahami dan menghayati kegemilangan Kesultanan Melayu ini. Pada pandangan saya, tulisan Jawi sesuatu yang sangat unik dan dia sama macam kaligrafi Cina bagi saya. Ianya perlu dipelihara dan diletakkan pada tahap yang sepatutnya untuk kita ikhtirap. Dan semua orang patut membudayakannya supaya ia tidak hilang di telan zaman. Pada pendapat saya, bahan atau sumber alam kita ini masih lagi boleh dikomersialkan dalam kuantiti yang agak terkawal dan dia boleh jadi satu punca pendapatan untuk rakyat kita. Dan saya sangat berbangga kerana kita ada hasil khazanah alam yang sangat kaya seperti rotan, dama, sarang burung dan lain-lain. Baik cikgu kita nak tahu juga a uh, cikgu apa yang nak ditekankan dalam subjek sejarah dengan topik kita warisan KMM persuratan dan ekonomi ni cikgu. Ya yeah, baik um dalam tajuk ini di depannya uh -huh. jangan kita keliru iaitu yep. warisan Kesultanan Melayu Melaka. Yep. Hari ini kita tidak membincangkan tentang Kesultanan Melayu Melaka yep. tetapi bagaimana Kesultanan Melayu Melaka yang hebat itu, mm -hmm. asas yang sudah dibina, disambungkan pula oleh kerajaan-kerajaan Melayu yang lain. Yep. Ya, mm -hmm. Yang akan kita bincangkan nanti dalam beberapa aspek mm -hmm. kerana kekangan masa, kita akan lihat kepada dua perkara iaitu dalam bidang persuratan yep. dan juga ekonomi. Okay. Yeah. Itu dia. Baik bila hmm. sebut pasal sejarah ni cikgu, kita belajar mm -hmm. Secara tak langsung supaya kita tidak mengulangi kesilapan yang pernah dilakukan yeah, betul. Uh, sebelum ini Ataupun kita akan ambil kejayaan-kejayaan mereka terdahulu yeah. Untuk kita teruskan dan kesinambungan kejayaan mereka yeah. dalam kehidupan kita Baik cikgu, mm -hmm. kita nak berhenti rehat seketika Kita yeah. nak bagi ruang dan peluang kepada rakan-rakan kita Adik-adik kita di rumah, readykan pen, buku nota anda dan juga buku teks Untuk kita sama-sama belajar dan juga ulang kaji Kejap lagi kita akan bersama dalam Trust Relay TV KPM KPM. Didik TV KPM. Baik, kita bersama dengan cikgu kita, cikgu Ahmad Bahai K. Muhammad Yunus, guru sejarah daripada SMK Mahmud Raub Pahang. Cikgu, kita nak teruskan kelas kita cikgu untuk subjek sejarah ya, dengan topik kita, persuratan dan ekonomi. Ya. Kita fokuskan pada pagi ini. Silakan cikgu. Ya. Baik, terima kasih Azhar. ya. Sama. Saya mulakan kelas kita pada hari ini. Kita akan lihat kepada aspek uh, persuratan. Mm -hmm. Pertama, di depan cikgu ini ada satu diorama yang cikgu cipta khusus ya untuk kita uh, menilai beberapa perkara dalam topik ini. Yeah. Baik, sebelum itu cikgu nak minta uh, respon daripada anak-anak murid daripada SMK Mahmud Ha, apa yang anda lihat di depan ini pada diorama yang cikgu bawa. Silakan siapa nak mencuba nasib, ya. Ah, ha, siapa yang <laughs> nak mencuba? Ada cikgu Puteri Hanim, cikgu. Ya, yeah, Puteri Hanim. Silakan Puteri. Um, saya nampak dekat situ ada peta Malaysia dan separuh daripada Selat Melaka. Oh, peta ha. Malaysia dan juga separuh daripada Selat Melaka. Ya, yeah. okey betul, ya. Okay. Yeah. Saya ingatkan um, dia, dia nak jawab bendera Pahang, cikgu. Oh, dia mungkin dia tertarik <laughs> dengan ombak-ombak <-umbak laughs> ni ya. Ha ya. Yeah? Baik cikgu. <laughs> silakan cikgu. Kita kita tengok atau ada lagi yang nak respon atau berikan yeah. idea tambahan? Silakan. Baik, silakan siapa dia? Yeah. Suhairi cikgu. Okay, Suhairi, silakan. Silakan. Uh, saya nampak ada bendera Terengganu, bendera oh, Perak, okay. bendera Pahang dan bendera Selangor cikgu. Ya, yeah, betul ya. Yeah. Jadi ini ialah bendera negeri semasa. Ya, hmm. Yang kita nak bincangkan hari ini ialah dia tidak sama dalam konteks semasa. Hmm. Hari ini uh, pihak penjajah British dia telah melakar peta Ya, maka terbentuklah negeri. Konsep yang kita bincangkan hari ini ialah sebelum adanya sepadan yang dilukis, mm -hmm. kita bincangkan tentang kerajaan-kerajaan negeri Melayu yeah. yang aa, mempunyai beberapa identiti yang kita nak bincangkan hari ini. Mm -hmm. Antaranya ialah dalam bidang persuratan. Mm -hmm. Jadi kita akan mengikut urutan ya bermula daripada Kerajaan Pahang, Kerajaan Perak, Kerajaan Terengganu dan Kerajaan Selangor. Selangor. Kita menilai kepada tarikh dan juga umur dia. Baik, Baik ya, saya mulakan ya. yang pertama jika kita boleh lihat di Uh, slide, yep, ya, yeah. Okey. baik. Ah uh, ini uh, permulaannya tajuk kita saya terus saja, ya Azahra. Yes, baik. Uh, dalam bidang persuratan ini kita uh -huh. kena faham apa itu persuratan, ya ramai tertanya-tanya. Persuratan yep. ini ialah kerja-kerja uh, menulis, ya sastra, ya penulisan puisi, prosa, nazam dan sebagainya yep. yang ditulis dalam bentuk manuskrip ataupun dalam bentuk kitab yang belum lagi diterbitkan jadi usianya mungkin memakan masa beratus tahun ya Zahar. Mm -hmm. Jadi kita akan lihat kepada beberapa aspek hari ini kita nak fokuskan tiga saja iaitu yang pertama karya sejarah, mm -hmm. yang kedua kita akan lihat kepada karya perubatan, yang keempat eh, yang ketiga ialah kita akan lihat kepada sastra rakyat. Baik. Yeah. Saya pergi kepada yang pertama dahulu, kita bermula dengan kerajaan Pahang ya. Kerajaan Pahang dia mempunyai sumber atau teks sejarah sendiri ya. iaitu dinamakan Hikayat Pahang. Pengarangnya uh -huh. ialah Haji Muhammad Noor dan dia mengisahkan tentang sejarah Kesultanan Pahang pada abad ke-19. Kemudian kita lihat kepada kerajaan yang kedua iaitu Kerajaan Perak ya. Kerajaan Perak ini teksnya ialah Misa Melayu ditulis oleh tokoh yang sangat masyhur namanya Raja Culan ya. Juga mengisahkan tentang sejarah Kesultanan Perak pada abad ke-18. Yang ketiga Ha, ini cukup unik ya. ya iaitu Kerajaan Terengganu namanya ialah Syair Tawarikh Zainal Abidin ketiga bunyi Arab sikitlah ha, lah, ya ada unsur-unsur Arab saja Ya gue. betul sebab mm -hmm. syair ini hadir daripada negeri Arab itu ya. sendiri pengarangnya ialah Tengku Dalam Kalthong dan mengisahkan tentang sejarah Kesultanan Terengganu hmm. baik yang keempat ialah Kerajaan Selangor iaitu teksnya Kenang-kenangan Selangor juga mengisahkan tentang ke, uh, kesultanan atau kerajaan negeri tersebut. Hmm. Apa yang menarik di sini ialah semuanya ditulis dalam tulisan apa agak-agak Azhar? Ya? Saya tahu, Cikgu. Ya, silakan Azhar. Ha, dalam tulisan jawi, Cikgu. Ya, betul. Manuskrip ini ditulis dalam bentuk tulisan, tulisan jawi. jawi. Baik. Um, hmm. Sebelum kita lihat di sini, ya, kita boleh lihat di sini ialah contoh yep. ya syair tarikh zainal abidin ketiga mm -hmm. dia ditulis dalam bentuk yang unik ya yep. biasanya kita baca buku sejarah macam buku novel saja mm -hmm. tetapi syair tarikh zainal abidin ini ditulis dalam bentuk syair ya yep. saya nampak ada yang melambai-lambai di situ ha ada yang nak tanya soalan ke ya anak murid okey amirta cikgu amirta anak yeah. perempuan M. ramis silakan cikgu, saya tanya cikgu mm -hmm. Syair tawari Zainal Abidin tu macam syair yang selalu kita belajar ke cikgu? Ya, Aha, bagus okay. soalan tu. Boleh saya jawab Zah? Boleh, silakan cikgu. Baik. Uh, syair tawari ini dia dalam bentuk syair seperti yang anak-anak uh, murid semua belajar dalam yep. uh, prosa bahasa Melayu. Mm -hmm. Tetapi uniknya kita bincangkan hari ini, syair ini ialah mengisahkan tentang kisah sejarah oh, ya. Yeah? Okay. Uh, jadi mungkin kita boleh tengok contoh atau video mm -hmm. ya yeah, yang kita datangkan khas daripada SMK Mahmud ya Rao. Ah, Okey, ya. baik kita saksikan. Yang berlaku di dalam riwayat masa mengarang ini kaya di dalam kota sabar payah Zainal Abidin sultan bernama badannya hebat betul tak cikgu? Ya, betul lah. <laughs> <laughs> Itu dia kata syair eh? Syair. Atira boleh tak belanja live sikit Atira? Ha. Ah kita tengok saya tengok eh ah kan ini macam sama kan. Okey Atira belanja sikit live Atira syair. Hal yang berlaku di dalam riwayat masa mengarah Wah, wow, itu dia. Baik, yeah. terima kasih Atirah. Wah, bukan professional besi eh ya. anak anak yeah. uh, pelajar cikgu ni. Baik cikgu. Kita dah hmm. dengar itu itu bentuk-bentuk syair. Itu namanya Irama Siti Zubaidah. Irama Siti Zubaidah. Dan inilah bentuknya syair yang tadi dalam uh, apa uh, Terengganu punya yeah, yeah. kan? Ya. Yeah. Ya. Kalau kita uh, lihat syair, di situ ini. dia dia membincangkan tentang uh, Sultan Zainal Abidin yeah. ah, ya. Kalau okay. saya boleh syair tawarikh uh, yeah. Sultan Zainal Abidin. Sultan Zainal Abidin ya. Yeah. Baik. Uh, okay. Baik, bagi cikgu kerja lagi cikgu. Kita hmm. nak sambung. Uh, saya pun nak cari ilham kejap nak buat syair juga. Ah yeah. uh, kan khusus untuk uh, subjek kita hari ini. Tapi kita dah berehat seketika jangan ke mana-mana kembali. Selepas ini dalam teras didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM kembali bersama saya Azhar Hilmi host anda <brasileued> <likely> Tak jadi pula saya punya syair. Baik, kembali dalam teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Kita masih membicarakan ataupun belajar berkenaan dengan subjek sejarah, persuratan dan juga ekonomi. Baik cikgu. Yeah. Kita nak teruskan sesi kelas kita pada pagi ini, cikgu. Silakan, yeah. cikgu? Tapi Rama tadi boleh dikomersialkan dia jadi Rama baru namanya Irama Azhar. Ah, yeah. ah okey baik. Saya <laughs> um, cikgu. Saya teruskan Azhar ya. Silakan, cikgu. Baik, tajuk kita yang kedua ialah kita nak lihat dalam aspek ekonomi ya dalam hmm. aspek ekonomi ini kita lihat kepada dua perkara lah ya. Yep. Yang pertama ialah dari sudut pelabuhan. Jika kita <laughs> lihat Kesultanan Melayu Melaka pelabuhannya sangat sangat hebat ya yep. dengan undang-undang lautnya dengan jawatan Syabandar hanya mm -hmm. dengan uh, kemasukan pedagang yang sangat hebat. Sebenarnya pelabuhan ekonomi ini juga disambung oleh kerajaan Melayu yang lain, ya. Okay. Uh, jika kita lihat di sini uh, pada diorama ini, mm -hmm. ya, uh, kita lihat ada uh, Selat Melaka seperti yang disebut oleh Putri tadi, ya. Yeah. Ini ialah laluan perdagangan antarabangsa, mm -hmm. ya. Dan itulah bila kita lihat kepada tajuk ini, mm -hmm. kita akan nampak yang pertama ialah kawasan-kawasan yang berhampiran dengan Selat Melaka ini sangat maju. Okay. Berbanding dengan kerajaan Pahang yang agak jauh sedikit dan yeah. belum diteroka pada waktu ini mm -hmm. dan jika kita lihat istana Perak ini pelabuhannya seperti Kuala Sungai Perak mm -hmm. ya dan juga di pelabuhan di kerajaan Selangor serta kerajaan Terengganu kemudiannya juga berkembang menjadi pelabuhan entreport Yeah. Jadi satu warisan sejarah uh, daripada Kesultanan Melayu Melaka yang kita boleh lihat ialah dalam aspek pelabuhan. pelabuhan. Jadi banyaklah perkara-perkara yeah. yang didagangkan seperti yang ada di depan ini. Ah, ha itu dia. Ya, yeah. saya bawa kat sini ya. Uh -huh. Ha ada yang saya petik belakang rumah, ada yang saya korek <laughs> di belakang rumah ya, jumpa saya bawa di sinilah. Ya. Semata-mata nak bersama dengan pelajar-pelajar yeah. kita yeah. eh. betul. Untuk Jadi Dini kita TV, akan lihat kepada aspek yang kedua Azhar. Ya, yeah. baik Ya. Yeah. Jadi uh, di depan ini ada bahrilia bahan, bahan wujud ya mm -hmm. selalu kita tengok gambar cikgu bawa yang real ha, ya real okay dia. baik di depan ini kita akan lihat kepada tiga buah negeri mm -hmm. kerana negeri Pahang ini dia belum diterokas penuhnya okay. jadi kita akan lihat kepada kerajaan uh, Perak dahulu ya yep. uh, aktivitinya ialah aktiviti pelombongan bijih timah dan yep. juga mengusahakan hasil laut ya mm -hmm. tak naklah saya bercakap seorang ya saya nak Tengok anak-anak murid daripada SMK Mahmud, dia nampak dah apa di depan saya ini. Ah, ada siapa-siapa okay. nak cuba tak? Okey, siapa yang nak cuba? Pelajar-pelajar hmm. uh, SMK Mahmud. Ada Cikgu Atira, Cikgu. Tapi yeah. Atira kena jawab dalam syair, Atira. <laughs> eh. <laughs> <laughs> nah, ada syair. Gula-gula. Uh, Baik, Atira, silakan. Atira. Saya nampak kat situ kalau hasil pelombongan, eh. uh, ada emas, yeah. ada biji mm -hmm. besi, biji timah. Kemudian, hmm. kalau meng, mengupas hasil hutan pula, saya nampak di situ ada rotan, hmm. ada mengumpul atau mengambil sarang burung layang-layang. Ya, betul ya Zahah. Okay. yang ini yep. sarang burung layang-layang betul ni ya saya bawa. Ha -ha. Ya, saya bagi ke kaza satulah ya balik ha -ha. buat rebus Ini real eh? Real, ya, ada bulu burung lagi dekat oh, situ. Oh, ini ya. package siap. Terima ya, kasih case, ya. Siap ya. Baik, Baik, yang kedua kita lihat kepada kerajaan Terengganu. Yep. Ya, kerajaan Terengganu dia ada aktiviti Tanaman, saya tanah subur. Ya, saya nak suruh pelajar saya teka. Okay. Yang kedua ialah pelombongan emas juga ya. Mm -hmm. Jadi, siapa nak cuba di sini kaitkan bahri Liyah di sini dengan hasil ekonomi kerajaan Terengganu. Terengganu. Ada siapa Janu. nak cuba? Baik, siapa yang nak jawab? Ya. Amitra, cikgu. Ah, ya, Amitra ya. Amitra, silakan. Amitra, ya. Kalau kegiatan pelombongan sama macam mm -hmm. tadi. Ada yeah. hasil bijih timah. Mm -hmm. Uh, kalau lada hitam seperti yang di atas meja tu macam lada hitam dengan 400 oh yeah. rempah ratus, okay, ya rempah ratus ya saya nak beritahu satu fakta menarik ya azhar rempah jago. ratus ni macam petroleum sekarang oh ha, okay. siapa yang ada petroleum dia kaya okay. ya zaman dahulu kita kawasan alam melayu ini sangat kaya dengan rempah ratus, rempah ratus. sebab itu kita lihat melaka itu sangat kaya sebenarnya oh. sangat besar empire dia yep. kerana antaranya ialah bahan rempah ratus dan juga hasil hutan ya oh, baik okay. yang ketiga kita nak lihat kepada kerajaan selangor ya baik kerajaan jengok. selangor kita ada aktiviti pelombongan tanaman padi dan juga buah-buahan siapa nak cuba di sini ya kaitkan bahan-bahan ini. Okey, yeah. Airin cikgu. Ya, yeah, melambai dari Jerantut ya. Yeah? Ah oh, sila kat Jerin. Dari Jerantut Airin, je. Airin eh? silakan Airin. Ya. Yeah. Saya nampak dekat situ ada hmm. pelorongan biji Lima. Ya. Yeah. Tanaman padi, hmm. buah-buahan dan sayur-sayuran. Ya. Yeah. Ah itu Bye. semua Airi nampak makanan je je. Ya, ini padi betul <laughs> ya. Padi betul eh. Ha. <laughs> Jadi, uh, saya boleh rumuskan begini, yep. tajuk uh, ekonomi sara diri dan jual beli ni begini. Mm -hmm. uh, masyarakat dalam Melayu mereka sudah mengusahakan kegiatan ekonomi yep. cuma untuk Keperluan diri sendiri Dia okay. belum lagi Ekonomi dagangan Ekonomi dagangan ini Dibawa oleh British uh -huh. ya. Jadi Ada lebihan Barulah mereka Akan berjual beli okay. Jadi So fokusnya yeah. adalah Dia akan ambil Ataupun uh, ditanam untuk diri sendiri Terlebih dahulu yeah. Yeah, Betul ah, okay. Untuk digunakan sendiri Dan selebihnya baru jual yeah. ah, Satu cikgu. satu perkara yang menarik uh -huh. Ada barang-barang Yang tidak ada Di tempat lain okay. ah, Contohnya ah, Macam ini Ini Azhar tahu ke apa ni? Garam Bukit cikgu Ya yeah, sebab ada name tag di sini Betul cikgu <laughs> Gua, oh, itu baik. yang sebetulnya sebetulnya ya, baik ini garam bukit contoh ya, ya. jarang kita sendiri pun jarang lihat ya barang-barang seperti ini. Betul, baik je, uh, jadi saya nak pergi kepada yang ketiga iaitu mata wang mm -hmm. untuk berjual beli mm -hmm. ya hebatnya kerajaan Melayu kita ini kita ada sistem ekonomi sebenarnya okey ya jangan kita lihat British datang membawa wang fiat ya mm -hmm. mata wang kertas kita sebenarnya sudah ada mata wang contoh kita lihat pada gambar ini Pahang mm -hmm. dia ada mata wang namanya mata wang pitis ya oh. kemudian uh, ada mata wang Perak kemudian Uh, so, uh, maaf, yeah. kerajaan Perak misalnya, yeah. dia ada mata wang namanya mata wang bongkah timah, ya yeah? okay. atau dikenali sebagai Bido ha, Hari ini kita pergi ke Perak, ada nama tempat Bido okay? Kan? Baik, yeah? cikgu, kalau yeah. sebut batu wang pitis, adakah kelantan ambil daripada ini, piti, piti, piti. dia pada ha. perkataan ni? Pitis, pitis, pitis. Dia pitis ini uh, satu perkataan atau istilah yang yang uh, sudah dipakai pada zaman itu dan di Kelantan pun ada penggunaan mata wang pitis. Ha, okay. Yang hari ini, kalau orang Kelantan, dia masih lagi menggunakan ha, ha. istilah yang sama. Tadok pitis. Oh, ya. Tadok piti kalau orang Ganu, dia kata tadok piti pun. Oh, tadok piti pun. Dia cakap begitu. Ya. Jadi seiktir laka itu. <laughs> ya, yeah. itu untuk contoh pengaruh sejarah ya, yeah. yeah. kepada alam budaya kita. Baik, ya. Ya. Aa, kita ada masa lagi? Ada cikgu, silakan. Ada lagi. Saya mm -hmm. teruskan kepada kerajaan yang ketiga mm -hmm. iaitu Kerajaan Terengganu. Sultan Zainal Abidin ke pertama ini memperkenalkan mata wang berupa wang kupang juga dinamakan sebagai mata wang pitis dan yang keempat ialah Kerajaan Selangor. Uniknya di situ lihat ada tulisan Jawi ya Azar. Mm -hmm. Baik. Yeah. Dalam keempat-empat ini kita lihat mereka ada mata wang sendiri mereka tidak menggunakan mata wang yang sama so maksudnya setiap negeri tu Allah uh, macam sekarang ni kita menggunakan satu maksudnya mm -hmm. ringgit Malaysia tu semua menggunakan mata wang yang sama nilai yeah. yang sama mm -hmm. kalau dulu mata wangnya berbeza dan nilainya juga berbeza cikgu betul, yeah, betul mm -hmm. jadi satu perkara ialah uh, mereka menggunakan mata wang yang berbeza kemudian kita sudah ada sistem Sistem namanya sistem sukat, sistem timbang ya dan juga ada kadar pertukaran mengikut jumlah yang ditetapkan ya. Mm -hmm. ha, saya nampak anak murid saya ada yang melambai lagi di sana ya. Baik, okay. siapa yang nak bertanya soalan tu? Silakan. Ya. Yeah. Putri ke? Kalau ada yang mungkin nak nak ajukan soalan kepada cikgu. Okey, silakan kau yeah. Putri. Putri. Uh, ataupun princess, ha, princess. Yeah. Kenapa a uh, mata wang masing tu dia berbeza. Dia Okey. Ah dia berbeza. bagus soalan dia dia soalan tanya. Dia bagus. Kenapa berbeza? Setiap negeri berbeza. Ya. Dia begini ya, uh, putri, a uh, cikgu nak bagi contoh begini. Kalau putri pergi ke Selangor hari ini uh -huh. putri uh, beli baju pakai duit not apa? Not apa putri? Mata wang apa? A uh, ringgit Malaysia. Ringgit Malaysia betul. Mm -hmm. Kalau pergi ke Kelantan pakai mata wang apa? Ringgit Malaysia juga. Ya, kita tak pakai dolar Amerika Syarikat <laughs> di di Kelantan ya. Betul Tetapi itu. kalau Puteri pergi ke Singapura, mm -hmm. boleh tak pakai mata wang ringgit di sana? Puteri akan pakai apa? Dolar juga juga. Dolar. Ya, yeah, dolar Singapura. Mm -hmm. Jadi, kerana itu kita membincangkan pada mm -hmm. waktu ini, yep. kerajaan ini belum berbentuk negeri seperti ada hari ini. Hari okay. ini kita ialah negeri yang digabungkan dalam Persekutuan Tanah Melayu. Yep. Kita bentuk pula Malaysia, jadi kita boleh pakai mata wang yang sama. Ha -ha. Tetapi pada masa ini, kerajaan ini ialah kerajaan asingan. Sama macam kita nak pergi ke Singapura, yep. kalau pedagang dari Perak nak pergi berdagang di Pahang, mm -hmm. mereka kena guna mata wang Pitis. Orang Pahang nak pergi ke Perak ya hmm. kena pakai mata wang bido. Ah ha, itulah Cuma bezanya dulu tak ada pasport lah, aku cikgu kan. Ya yeah, tak ada pasport <laughs> lah, ya immigration <laughs> belum wujud lagi belum pada zaman ring. itu ya. Yep. baik uh, tadi saya sebenarnya saya mm -hmm. tinggalkan satu tugasan yep. kepada anak anak murid. Saya mm -hmm. iaitu bila kita lihat mata wang Selangor ini mm -hmm. masih lagi tercatat tulisan jawi ya kita mm -hmm. lihat di sini ada negeri uh, ada Uh, negeri ada Selangor, ada uh, Darul Ehsan ya, mm -hmm. ditulis di situ pada mata wang. Ini uniknya sistem mata wang Melayu ini dia memperkenalkan pemerintah pada zaman tersebut ya. Yep. Dia jadi satu uh, bukti arkeologi juga untuk kita kaji sejarah lama. Mm -hmm. Jadi uh, satu tugasan tadi ialah kita nak tengok adakah pelajar kita ni khususnya Amitra mm -hmm. ya. Ah, mampu tak menulis jawi atau ah. mereka seperti dalam monolog kita tadi ah. jawi sudah mati atau sebenarnya jawi masih lagi hidup ah, ataupun dah mereka ataupun belum? mereka jadi macam saya tadi cikgu yeah. jangan mengeluh akan ah, aku ada yeah. aku setia padamu sampai mati ah. ya yeah, Itu dia baik dia cikgu dah bagi tugasan kepada dah semua bagi pelajar baikustari so ni kita nak tengok hmm. hasilnya ah, mungkin hmm. anda boleh tunjukkan di skrin anda Uh, apa nama ni kita panggil tugasan yang telah pun anda selesaikan. Mm -hmm. uh, untuk kita nak tengok sama-sama. Baik, silakan. Semua boleh angkat? Ataupun ke baru nak tulis? Ah, itu dia. Ah. Wow, cantiknya tulisan Amitra. Okey. Uh, Putri Hanim. Oh, hotnya cantik. Ya. Yeah. Ini khot, ya? ya. Ha ini khot. Uh -huh. Satu pelajar saya galakkan ialah supaya menarik minat mereka untuk uh -huh. mencintai Jawi ialah menulis dalam bentuk khot. Baik, atira ya? tulis sya'ir Tawarikh Zainal Abidin. Ya betul. Ha, kalau Ini ada nama dia khot, ni. Okey. Ha, nama boleh... apa? Nama apa? Boleh Jini. boleh Azhar tanya pada pelajar sendiri. Okey, atira jawab, ni ya? apa? Ap... Atira, ha, apakah namanya khot ini? Khot ha. Farsi kut farsi yeah, khot farsi ah, yeah. okay. tengok lihat pada bentuknya angkat syair syairah yeah. mm -hmm. uh, ha, lihat ya baik itu dia cantik ha, ya syairnya dari Zainal abidin baik kita tengok ah uh, putri putri tulis apa tu kenangan kenang kenangan selangor apa tu tak cikgu ya yeah, betul ha dia siap mm -hmm. ada dia punya apa uh, itulah pertambahan-tambahan yeah. untuk mencantikkan mm -hmm. tulisannya bentuknya berbeza yeah. ya ya mm -hmm. ha, itu khat apa tu ah uh, putri khat apa putri Uh, ini hot sulus hot sulus okey yeah. tadi fasih ni sulus baik yeah. kita tengok suhairil suhairil boleh angkat uh, suhairil tulis uh, apa tu hikayat pahang ya yeah. uh, betul tak betul betul uh, okey yeah. uh, itu khol apa uh, suhairil uh, kena unmute mic hairil uh, suhairil kau sama Baik. macam orang tadi. Oh, sama. Senang. Jawapan kan copy paste dia. <laughs> Mana boleh macam tu. <laughs> Baik. Erin, Erin, Erin. Kita tengok Erin punya hasil. Tugasan yang Erin dah selesaikan. Mungkin Erin boleh tunjuk dekat skrin untuk kita tengok. Atau uh, Amirta, Amirta silakan. Okey, ini ditulis uh, Misa... Uh, sekali lagi, tak nampak Amirta. Angkat, tak nampak, Amirta. Ha, dia tulis Misa Melayu. Eh, ya, yeah, betul. Ha, betul. Ini khot apa, eh, Amrita? Amitra? Ah, uh, yang ini jenis khat diwani. khot diwani. Khot diwani. Ah ha, diwani. sebab sambungan-sambungan itu -sambungan macam agak tricky kita nak yeah, faham. Dia menyondong dari okay. pada atas sengit ke bawah. Mm -hmm. Dan selalu orang buat hiasan di dinding. Itu yeah? dia. Ha, Baik, dinding. dahsyat, eh, Amitra. Yeah. Baik, the last one. Erin Najwin. Ha, Erin Najwin. Ah ha, boleh tunjukkan hasil. Baru nak tulis cikgu kantoi. Ayo ayo. <laughs> Erin eh, baru nak tulis baik. Kita nak tengok hasil kerja eh. Ha, kan. Tadi Ain Najwin, Erin Najwin. Erin Najwin. Ah ha, pandai dia. Baik kitab apa tu tadi? Kitab tip Kitab tip Ah yeah. ha, ini perubatan. Kitab perubatan ya. Ha, Okey yeah. dia ambil daripada perkataan Arab eh cikgu. Ya yeah, eh. ya. Yeah. Baik cikgu, kita uh, nak teruskan cikgu. Ya boleh kita uh -huh. teruskan juga. Yep. Ya. Baik. Um jadi kita balik semula kepada tajuk um, mata wang dan juga ekonomi kita ini ya supaya uh -huh. anak uh, anak murid kita ini yep. uh, dia kuat ingatan dia tentang Baik. apa yang kita belajar hari ini. Baik ya. cikgu. Ya. Bila sebut pasal nak kuat ingatan saya kena percaya cikgu nak test dia orang kan cikgu. Ya yeah, ya yeah, betul. Okey sebelum cikgu bagi uh -huh. cikgu nak test dia orang kita nak bagi duration rest dulu tu okay, dia nak balik dia nak refresh balik. Yeah. Jangan risau saya counting untuk anda kita boleh rehat seketika kita kembali selepas ini dalam teras didik TV KPM ya. didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Trust di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik, cikgu. Nampaknya yeah. semua pelajar-pelajar kita dah ready. Saya nampak tadi Suhaira pun macam, okay, anytime. Dia kata macam tu, cikgu. Ah yeah. ha, dia kata anytime, bagi soalan <laughs> dekat dia. Baik, jom kita nak test mereka semua, cikgu. Sini cikgu. Baik, uh, jika kita lihat di depan ini, yep. ini seolah-olah hasil bumi yang lama. Yep. Ramai dah orang tak peduli, tak cari dah. Macamlah mm -hmm. lah si Jawi tadi, kan? Betul, cikgu. Jadi, hari ini saya nak tanya... Uh, ...berguna lagi tak? Uh -huh. Relevan lagi tak? Ya, yeah. Ada nilai komersial lagi tak barang-barang ini... ...dalam pasaran dunia semasa? Okay. Ha, itu satu soalan. Kita bagi soalan kebat sikit. Sebab ini dah sekolah menengah. Tadi uh -huh. sekolah rendah kan? Betul. Ha, jadi kita cuba tengok ada tak siapa yang nak okay. jawab. Baik, siapa yang ha. nak jawab? Boleh uh, unmute mic anda dan juga boleh lontarkan jawapan anda... ...yang diajukan oleh cikgu tadi. Adakah masih relevan ataupun uh, masih uh, apa nama ni, perlu ataupun masih adakah bahan-bahan ya. ini dalam pasaran uh, hari ini ya. kan, dalam bentuk komersial dan sebagainya. Baik, siapa yang nak jawab? Atira. Baik, silakan Atira. Masih lagi wujud dan masih lagi relevan. Masih, kenapa? Sebab ini akan membuka peluang pengajaran. Uh, so, uh, seperti masa sekarang. Okey, baik. Hmm. Membuka peluang pekerjaan dan kalau boleh saya tambah sikit cikgu. Adakah yeah. betul kalau ianya juga sebagai keperluan asas uh, kita pada hari ni contohnya macam padi, oh, yeah. beras betul. tadi, hmm. kan, uh, garam juga, lada hitam yeah. dan rempah ratus tu betul hmm. tak cikgu? Betul. Adakah betul jawapan Atirah tadi? Betul. Okey, uh. tahniah Atirah. Ah. Dia saya berikan contoh tambahan begini kan. Yeah. Uh, jika kita lihat sarang burung layang-layang ni, ya. Mm -hmm. Dulu saya nak tanya Azhar jugalah Baya, ya. Ah saya tanya budak aja. Kita tanya host kita hari ini. Alamak. Kalau dulu di mana kita nak dapatkan sarang burung layang-layang ini ya? Baik. Kalau dulu cikgu ya. kita nak dapatkan sarang burung layang-layang ni adalah dalam hutan cikgu. Dalam hutan tu di mana? Atas oh. pokok. atas pokok kah? Uh, atas angin. Kah? Dalam gua cikgu. Dalam gua Aa. ya betul. Aa. Jadi Azhar boleh bayang tak macam mana nak ambil sarang burung layang-layang ni dalam gua? Uh, mudah atau susah? Susah cikgu. Ya, yeah. jadi saya nak tanya sekarang ini yeah. macam mana uh, di mana kita boleh dapatkan sarang burung layang-layang? Sini ada dah orang dah buat bangunan untuk bela burung yeah. layang cikgu. Namanya Rumah Sarang Burung Wali. Ah. ah, burung wali ah. betul cikgu. Itu, Itu satu ya. contoh uh -huh. bagaimana uh, kegiatan ekonomi ini yep. yang dulunya orang Sanggul layang-layang apa tu? Ya, Betul. sekarang ini dia antara bahan yang dieksport ke China ya. Betul. Dan, dan kalau kita tengok air ini banyak. Cikgu dia, dia pun dijadikan minuman cikgu kalau ya, kita ya, tengok air ini yeah. kan banyak. Dan ada juga digunakan untuk perubatan ya. ya. Ha, itu satu mm -hmm. contoh. Jadi, bila kita belajar sejarah hari ini, kita boleh lihat bagaimana sejarah itu tidak mati. Mm -hmm. Kita ambil semula inspirasi daripada sejarah lama, ya. kita hidupkan kembali di depan saya ini di seluruh Malaysia ada bakal-bakal usahawan makfan bahan yang cukup bernilai yang ada di negara kita. Mm -hmm. Baik, yang kedua ialah bila kita lihat kepada tulisan jawi tadi, mm -hmm. jangan biarkan ia mati. Yeah. Ha, boleh saya tanya satu soalan lagi kepada anak murid saya? Boleh, cikgu. Silakan, yeah. cikgu. Ah, ha, soalannya ialah jika kita lihat tulisan jawi ini... yang ada pada hari ini mm -hmm. ha, sedikit saja penggunaannya. Ada yang orang tak kenal huruf dah. Macam yeah. dalam monolog tadi. Mm -hmm. Jadi soalan cikgu ialah bagaimana kita nak memastikan Jawi tadi tidak mati. Ya. Yeah. Ah, ah itu dia. Baik, silakan. Siapa yang nak menjawab? bagaimana kita nak menentukan atau bagaimana kita nak bagi Jawi tadi tidak mati? Baik, Puteri Hanim, silakan Puteri. Um, ada beberapa cara untuk mm -hmm. kita elakkan daripada tulisan Jawi a um, mati pelan-pelan. Yeah. Mm -hmm. um, antaranya kita boleh buat kempen Uh, supaya ada rasa kesedaran dalam setiap masyarakat uh -huh. yang tulisan jawi itu penting di sana. Okay. Um, selain daripada itu, uh, um, melalui pendidikan pun boleh juga. Contohnya macam bela belajar macam kita sekarang ni. Uh -huh. um, eh, Last kali, yep. um, kalau kita tengok, contohnya dekat negeri Pahang lah kita tengok eh, um, Penggunaan tulisan jawi dekat papan tanda ataupun signboard kedai runcit ke pasaraya ke dah diwajibkan Okay. So mungkin daripada uh, benda ni tulisan jawi takkan takkan lah. Baik, itu adalah langkah-langkah yang diberitahu oleh Puteri yeah. tadi cikgu eh. Betul ya. Mm -hmm. Sangat bagus idea dia. Yup. Uh, sebelum tamat sesi ini, saya mm -hmm. nak tanyalah. Ya yep, uh, cikgu. Sahab. Biasanya pagi-pagi raya yep. kita pun akan nampak kalau a uh, Puteri sebut tadi di papan tanda. Mm -hmm. Kalau pagi-pagi raya sepas solat raya tu, mm -hmm. ya, yeah, selalunya kita nampak tulisan uh, jawi ni di mana? kita pergi ziarah satu tempat di mana okey selalu di uh, perkuburan cikgu ya yeah, dekat mana ditulis tulisan jawi tu dekat papan tanda tu Tanah perkuburan satu ni dekat batu nisan batu nisan jadi nasihat saya ialah yep. jangan biarkan yang di dalam tanah itu ialah tulisan jawi mm -hmm. biar ia hanya terpampang pada batu nisan saja yang mati ialah manusia jangan mati budaya jangan mati adat dan tradisi Itul jadi kita angkat dia. sejarah kita ini yep. kerana kitalah yang menghidupkannya dan kita juga boleh mematikannya. Alright. Yeah. Baik cikgu. Ah ha, itu dia seronok sebenarnya kita belajar berkenaan dengan sejarah uh, dalam persuratan dan ekonomi. Dan sekarang ni cikgu, tadi cikgu bagi dekat saya pen dan juga uh, kertas ni. Ya yeah, ya. Yeah. Ah ha, cikgu, katanya nak kena buat aktiviti. Apakah aktiviti yeah. tu cikgu? hari ni yep. saya nak mengajak ya sahabat setia saya tadi yang kata nak hidup semati kita tulis hashtag terima kasih cikgu dalam okay. tulisan jawi. Ya. Yeah. Kita cuba. Okey. Okey, baik cikgu, yeah. tulis, cikgu eh. Yeah. Nak kena tulis ya cikgu eh. Ya. Terima kasih cikgu eh. Ya, yeah, kena okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita. Saya je saya tengah fikir nak ambil khat apa ni eh. Ya. Yeah. Uh, macam tahu khat cikgu. Saya cubalah cikgu, saya cuba. Khat hentam kromo boleh. Nah, Asal hentam Asal boleh kromo, dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Kan? <laughs> khat nahuan eh. Ada yeah, orang cakap khat nahuan. nahuan ada khat nahuan Ito, ke cikgu? Itu uh, taranum ya. Itu taranum. Ya. Yeah. Cikgu, saya dah silap titik lah cikgu. Tak apa. <coughs> macam mana cikgu? padam sahaja. <laughs> Alamak. Lain pula jadinya ni. Mm -mm. Okey. Okey nervous Saya sebab pakai jam cikgu so dia jadi ya. Ah, tergam ha, dia rasa. Okey. Saya harap a uh, putri dan juga rakan-rakan yang lain tak gelakkan saya lah. Akan. Yeah. Ha, ah ha, kita cubalah kan kita belajar. Ya. Yeah. Tak ada yang salah dalam belajar ni Tak ada salah cikgu ha? Ya betul Nasib baik cikgu Yang salah ialah tak nak belajar Okey Nasib hmm. baik cikgu, cikgu cover saya cikgu <laughs> So kalau tak cantik tu Okey uh, okay lah at least kita belajar cikgu kan Okey okay. Saya rasa saya dah siap cikgu Ya yes. uh, Ini khot uh, saya ni adalah Khot hmm. uh, macam cikgu cakap tadi Khot hentam kromo Hentam kromo Namanya cikgu Boleh saja janji boleh dibaca Janji boleh dibaca Baik hmm. cikgu nak tunjuk dulu ke Saya tunjuk dulu cikgu saya Sebab rasa... saya rasa eh, eh daripada saya digelakkan dulu, baik cikgu digelakkan dulu. Ya, yeah, biar okay. saya dululah ya. Saya <laughs> macam lagi sekali ya, kita kena... kena Okey tak, kita ya. tunjuk kena sama sesama lah cikgu. Kita, ya. baik. kita tunjuk sesama <laughs> lah cikgu. Ha? Ya. <laughs> baik, kita tunjuk sesama. <laughs> okay. okay. Satu, dua, <laughs> dua tiga. Okey. <laughs> Okey dia ini adalah hasilnya. Ah cantik cantiklah. Cantik ke? Oh cantik cikgu. Eh, kalau cikgu tengok saya tengok punya nampak. Kawan saya cikgu Arif tengok ni dia marah si saya Siap ada saya nak tulis ya padahal terima kasih bukan ya terima kasih. Ah itu uh, cikgu Arif uh, sahabat saya selalu sebut. Uh -huh. Ini namanya khat bentuk habal <tuk> ye yeah, kak bentuk ye yeah. boleh dibuat macam-macam bentuk. bentuk. Sebenarnya yeah. saya nak buat dia punya tu macam uh, sahabat kita tadi putri nak buat dia punya apa hiasan-hiasan tu yeah, ada tapi jadi lain. Dia. Baik okay. itu dia. Alhamdulillah terima kasih banyak cikgu kita dah seronok dapat belajar bersama-sama berkenaan dengan uh, apa persuratan dan juga ekonomi dan kita macam cikgu cakap tadi yeah. kena membudayakan uh, kita punya khazanah dan juga budaya kita jangan dibiarkan mati akan dia baik. Mungkin kata-kata akhir cikgu untuk pelajar-pelajar uh, kita di Gremit dan juga pelajar-pelajar kita di rumah Masyaallah serik ajik guru. Ya, saya nak patah balik sekejap. Oh patah balik cikgu? Uh, untuk kata-kata uh, yang cukup hebat. Yep. Diungkapkan oleh Julius Caesar, yep. Maharaja Rome mm -hmm. kepada, kepada Senate Rome Yep. Dia sebut kata-katanya ialah Veni, Vidi, Vici. Maksudnya okay. I uh, I come, I saw, I conquer. Mm -hmm. Saya datang ke sini, saya lihat anda semua, anda lihat saya, semoga kita semua boleh menguasai kita menakluki fakta-fakta sejarah. Ingat, sejarah perlu dijiwa, bukan untuk sekadar dibaca. Baik, itu, itu dia. Hasil. Terima kasih banyak kepada Cikgu Ahmad Bahiakim Muhammad Yunus, Guru Sejarah SMK Mahmud Rauk Pahang dan juga rakan-rakan kita di Google Meet. Kadang-kadang bersama kita, terima kasih banyak dan sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye suka tajuk tentang uh, ada istiadat ini sebab uh, banyak saya tidak tahu tentang sejarah kesultanan Melayu uh, maka melalui uh, slot ini saya boleh faham tentang uh, budaya dan adat resam di negara kita Uh, daripada tajuk yang dibincangkan sebentar tadi, kita dapat rumuskan uh, sebenarnya banyak unsur patriotisme yang boleh dipelajari oleh generasi muda. Misalnya, uh, menghargai adat istiadat yang telah uh, kita warisi sejak daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Selain daripada menghargai, kita hendaklah memelihara adat istiadat ini agar tidak ditelan zaman. Dan uh, akhir sekali, sebagai rakyat Malaysia, kita sepatutnya rasa bangga kerana ini merupakan identiti negara kita. Didik TV KPM